Common ni bermaksud api daripada DB akan masuk dekat common ni. Faham? Okay, akan masuk dekat common. Okay, common ni akan looping ke common ni. Satu, satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, alhamdulillah bersama saya lagi Made Engineering. Okey tuan-tuan, hari ini kita nak DIY, kita nak share dengan tuan-tuan dan puan-puan yang ada kat rumah sekarang. Okey, kita nak share macam mana kita nak pasang. Okey, kita nak pasang switch 4 way 1 2 3 4 4 way Okay, 4-way, 4 gang, switch 4 gang, 1-way. Dia panggil switch 4 gang, 1-way. Yang saya punya sekarang, yang asal punya 3 gang. 3 gang maksudnya 3 rakan lah ni. Tapi 1-way. 1-way ni maksudnya api masuk, keluar lagi ke lampu. Tu dia panggil 1-way. Maksudnya dia satu tempat je boleh on off. Kalau 2-way, dua tempat. Sini boleh on ataupun sini boleh off. Tu 2-way. Okay. Alhamdulillah tuan-tuan, dengan doa tuan-tuan semua dan puan-puan, kami Mandi Inneri alhamdulillah dalam keadaan sihat sejahtera sentiasa, dan saya rasa semakin bersemangat untuk membuat sharing kepada tuan-tuan. Okey, ni kita ada aircon. Satu tunjuk aircon ni. Kita ada aircon ni, insya-Allah ni gambar balik. Okey, insya-Allah bila kita ada masa, kita akan apa panggil, akan bedah siasat aircon ni. Aircon ni apa orang aircon tu kata, dia rosak kompresor dia kata. Tapi saya tak bedah siasat lagi, saya tak ada masa lagi yang ni. InsyaAllah kita ada masa, kita akan bedah siasat sama-sama, kita share kepada tuan-tuan macam mana kita nak troubleshoot aircon ni, jika ada yang berminat lah. Ok, saya ni hari ni saya nak share dengan tuan-tuan yang mana kita akan pasang switch 4 gang ni. Kita akan tukar yang ni. Yang ni dah masuk lah tuan-tuan. Masuk dah lah. Okay. Aduh. Okay. Okay. Yang ni yang asal punya. Yang asal punya. Tiga gang. Ni rosak ni tuan-tuan. Ni tengok. Dengar bunyi tak? Bunyi current. Ni tu je jadi tergelar ni. Yang ni okey dua ni. Tak ada masalah lagi, cuma apabila dah rosak satu jadi tak syok lah. Satu bahaya tuan-tuan. Tengok apa. Okey, satu lagi bahaya bila tangan kita keluar tanda, tangan kita basah-basah. Bila kita main tekan-tekan macam ni, ni ada bunyi. Bahaya. Bila ni boleh kena karen tangan kita basah. Jadi untuk keselamatan keluarga kita, anak-anak kita, kita tukarlah. Tak payah berkira sangatlah. Sebabnya jika tuan-tuan benda simple macam ni, tuan-tuan boleh buat sendiri sebenarnya. Senang je. Jika tuan-tuan panggil electrician ke, panggil kami Mandat Engineering ke, paling kurang RM50 kena cas. Tak, upah datang lagi, nak bayar pekerja lagi, minyak lagi, makan lagi, mula puasa tak makan lah. Paling kurang RM50. Jadi tuan-tuan beli switch sendiri kat kedai elektrik ataupun mana-mana kedai lah. Jadi tuan-tuan tukar je sendiri. Sekarang ni saya akan share kepada tuan-tuan dan puan-puan macam mana cara kita nak buka yang ni. Cara yang selamat. Okay, hari ni kita pakai model Crown. Nampak tak? Brand Crown punya. Okay. Jom. Kita akan ambil dulu alat-alat kita. Okay, kita akan ambil alat kita dulu. Okay. Hari ni kita akan pakai cordless Stanley punya cordless. Okay, yang kedua, apa alat yang kita perlukan? Kita perlukan ni. Ni satu, lepas tu screwdriver lah. Screwdriver ni satu, lepas tu plier. Oh, plier ada dalam kereta. Apa nanti saya akan kata lah, kata kalau diperlukan lah. Kita tengok macam mana. Okey, jom sambung balik.
Okay, first. Yang firstnya, cara dia senang je. Kita buka je ni. Nampak tak? Nampak tak? Okay. Okay, kita buka je ni. Hati-hati ya tuan-tuan ni, masih ada api lagi. Saya nak ajar tuan-tuan cara yang selamat. Okay, tutup sini. Okay, kita kena pasti dulu. Kita kena pasti mana wire incoming. Okay, bila kita buka ni, okay, kita kena pasti mana wire incoming daripada DB. Wire incoming daripada DB biasanya akan ada live lah. Ada ni, sampai kita letak test pan ni, akan ada api. Okey, yang ni kita looping kan. Yang ni looping sini, yang ni pun akan ada api. Okey, yang ni pun kita looping ke sini, yang ni pun ada api. Yang ni, yang tak ada api ni, apa dah yang tak ada api ni? Okey, yang tak ada api ni maksudnya ke load. Ni yang ke load. Okey. Jadi untuk bagi selamat kerja kita, kita pergi off dekat breaker dulu. Pastikan yang ni kita off. Okey, jom. Okay, kita buka ni, kita buka DB ni. Okay, kita buka DB. Kalau tuan-tuan tak yakin ataupun tak berani, tuan-tuan off lah semua. Tapi bermakna gelap lah. Kita tak nak kacau. Kita tak nak kacau yang TV, yang pelak apa, kita tak nak kacau. Kita cari je breaker yang breaker yang litar cahaya. Okay, biasanya. Okay, ni untuk main switch. Main switch ni yang kacau. Biasanya untuk setiap DB wajib ada main switch, RCCB, lepas tu MCB untuk litar cahaya, lepas tu MCB untuk litar soket. Okey, jadi sekarang kita akan saya cuba pasal kat dah. Okey. Jadi sekarang kita akan repair litar cahaya, litar lampu. Jadi kita off yang litar lampu je. Bahasa yang ni lampu kipas semua, lampu kipas semua. Bahasa yang ni yang untuk dapur. Okey, lampu luar dengan ruang tamu. Okey, jom. Okey tuan-tuan, satu lagi nak kongsi dengan tuan-tuan. Okey, untuk RCCB, sensitivity dia mestilah maksimum untuk rumah 0.1 amp ataupun 100 mA. Okey, untuk litar cahaya C6 ataupun C10. Untuk litar soket C16 ataupun C20. Untuk litar aircon pun sama. Aircon pun C16 ataupun C20 dah cukup sebenarnya. Okey, jom. Okey, jadi kita check balik. Okey, ni kita check balik pakai test pan. Tengok. Tak ada api eh. Okey, jadi kita boleh bukalah. Kita boleh buka. Kita buka pakai screwdriver test pan untuk test dia tuan. Boleh juga pakai test pan, tapi saya sayang test pan saja. Jadi kita buka pakai screwdriver. Okey, jadi kita boleh buka. Senang ya, simple tuan-tuan. Tuan-tuan boleh buat sendiri. Jika tuan-tuan panggil electrician paling kurang RM50. Takkan nak bagi RM10. Barang pun berapa ringgit dah. Jadi buat je sendiri. Okey. Mati ya. Okey, kita buka je, kita pasang dulu. Cabut. Apa? Yang tu aja rosak ni. Ni rosak ni. Jadi punah, dia pecah-pecah dalam ni. Jadi kita tukar yang baru. Okay. Pelajaran yang tuan-tuan kena faham ni, yang baru ni. Tuan-tuan perlu tengok ni. Dia ada tulis common. Nampak yang common? Ni common. Jelah. Okey, ni L1. Okey, common ni bermaksud api daripada DB akan masuk dekat common ni. Faham? Okay, akan masuk dekat common. Okay, common ni akan looping ke common ni. Satu, dua, tiga. Sebab empat gang eh. Yang akan looping kepada common ni. Satu, maksudnya daripada DB
daripada DB akan masuk kat sini, lepas tu dia pun akan looping ke sini, common, common, common. Okey, faham? Okey, jadi setiap load akan keluar, yang L1 ni, wayar daripada load akan keluar pergi ke load lah. Lampu ke, kipas ke, tak kisahlah. Faham? Okey, alright. Jadi, kita akan sambung yang ni, common daripada DB, api daripada DB masuk kat common, looping common, common, common. Okey, lepas tu yang L1 akan masuk dekat load. Okey, sekejap saya nak pergi ambil player kejap. Okey, cut dulu. Okey, tuan-tuan, kita pakai player ni untuk kita gulung wayar kabel ni. Tak nak bagi ni lah, tak cantik lah. Potong. Apa ya, tak dapat galik ni. Okey, yang ni potong. Cantik sikit. Satu pendek dah. Ok, ni wayar untuk jumper dia. Ok, tuan-tuan nampak cantik tak emas saya, tuan-tuan? Cantik tak? Kemas eh? Alhamdulillah. Ok, tuan-tuan, sedikit info saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Ok, emas kita untuk batch pertama, alhamdulillah dah habis terjual. Sekarang, batch kedua baru siap. Hari ni insyaAllah kita akan ambil dekat kilang yang kita tempah tu. Kita akan ambil untuk batch kedua, dan kita akan post. Ada yang sahabat saya, follower-follower kita, peminat-peminat kita yang daripada Perak, dia order 6 helai. Kita akan post hari ni insyaAllah. Dan untuk batch ketiga, tuan-tuan, puan-puan, saya nak kongsi dengan tuan-tuan, lagi terbaik lah. Lagi terbaik yang mana kita buat Madrid Engineering ni, dia glow in the dark. Okey, tuan-tuan, okey tak? Okey. Jadi insyaAllah batch ketiga tak boleh macam harga batch pertama dengan kedua lah. Sebab kita upgrade dia, jadi bermakna harga pun akan bertambah lah. Cumanya masih dapat harga promosi untuk follower-follower kita dan peminat-peminat kita. Okey, jika tuan-tuan berminat, boleh contact kita lah untuk dapatkan face mask kita. Yang specialnya sedap yang tuan-tuan saya pakai. Saya pakai buat kerja. Kerja saya memang kerja panas tuan-tuan. Yang specialnya face mask ni. Ini saya pakai dah banyak hari dah saya pakai. Ni buatan tangan tuan-tuan. Selai-selai dia jahit. Yang dalam dia ada ni, ada net. Yang dalam net ni kita boleh masukkan yang 3 layer punya. Kita potong bagi cantik, kita masukkan dalam ni. Jika tuan-tuan nak masukkan lah. Tapi ya, bagi yang sihat, saya rasa tak perlu pun masukkan 3 layer tu. Just pakai gini je. Sedap kan tuan-tuan. Dia macam kita nafas tu sedap. Tak lemah kan eh. Okay, kita sama kerja kita. Okay. Okay. Saya harap tuan-tuan faham eh. Tuan-tuan tak faham, InsyaAllah kita boleh bantu tuan-tuan. Tuan-tuan tanyalah kita. Yang ni kita kena gulung bagi kemas eh. Okay, kita gulung bagi kemas. Okay, untuk senang. Okay, untuk model ni, casing dia ni, cara buka dia ni yang bahagian bawah ni, yang ada lubang. Nampak kan? Okay, kita buka. Kita congkir dia. Boleh lah buka dia. Gitu je. Senang je. Simple dia. Untuk kita taruh skru, kita kena cokis yang ni. Ni baru nak buat tu lebih skru ni. Nampak tak? Ni? Kan tak boleh masuk skru nanti kan? Apa pergi ke situ? Nampak tak? Okey. Yang ni kita cokis dia. Nampak kan tuan? Up. Up ni masuk bahagian atas lah. Untuk senang, kita masuk yang common dulu. Untuk bagi senang kerja, kita masuk
tambah dengan common dulu. Oh, tak muas ke depan sekejap eh. Eh, tie off lah. Ya. Okey, untuk senang kerja kita masuk bahagian common dulu eh. Common masuk je yang dekat common ni. Oh, panjang sangat. Okey. Tengok ni lah. Tengok ni. Gitu. Bila wayar pendek ni payah sikit tuan-tuan. Wayar pendek ni payah sikit. Tapi tak apalah, kita buat sendiri eh. Boleh buat slow-slow, buat kemah-kemah. InsyaAllah, selepas tuan tengok video ni, InsyaAllah, orang kata, saya rasa tuan-tuan boleh buat sendiri lah. Benda-benda simple macam ni kan. Nak panggil kami pun boleh, tak ada masalah. Kami bolehnya. Okay, yang looping dia ni, panggil ke common ni. Nampak tak yang? Nampak tak? Common tu. Masuk je kat komen ni. Jangan bagi ada ni eh. Kalau boleh bagi semua masuk dalam ni. Sumbat je dalam. Okey, yang satu lagi semua masuk sini. Common. Player. Nak senang, pusing pakai player. Nak masuk dia. Okey. Yang ni saya nak pakai 3 je tuan-tuan. Jadi saya tak tambah lah. Nanti saya nak pakai yang keempat tu, saya tambah pula. Ni kita nak pakai 3 je. Okey, jadi kita masuk yang mana-mana. Yang ni. Yang ni rasa. Jadi jangan masuk yang ujung lah. Sekejap. Okay, tak apa, kita masuk dulu. Nanti kita test. Okay, yang daripada load, yang wayar daripada load, kita masuk dekat L1. Apa yang? Senel. Tapi kena tutup api dulu lah nak buat ni. Tak tahu, abang tak ada ke, saya boleh buat ni. Ataupun tunjuk video ni ke siapa-siapa, tak tolong dia. Kita simple macam ni, boleh buat sendiri je tuan-tuan, puan-puan. Abang kata yang mana minat DIY tu, boleh buat sendiri je. Wah.
Oh. Simple eh tuan-tuan eh. Okey. Okey, apa sementara tu jika tuan-tuan sedang menonton ni sebagai tanda support kepada kami, bolehlah tuan-tuan untuk like, komen, share and subscribe. Jadi jika kita tengok banyak benda-benda tu, maksudnya lagi semangatlah kita nak buat sharing-sharing kan. Tak rugi pun tuan-tuan. Tak rugi pun tuan-tuan. Tak kena bayar, free je. Jadi bila tuan-tuan buat macam tu sebagai tanda support kami, lagi semangatlah kita nak sharing-sharing macam-macam. Macam-macam lagi kita boleh buat. Sekarang ni kita mula dengan benda yang simple-simple dulu. Nanti insyaAllah kita akan pergi yang lagi advance punya. Sebab ramai lagi yang tak tahu yang simple-simple ni. Sebab tu kita tak boleh nak pergi advance dulu. Okey, kita buka video balik. Okay, kita buka pintu balik. Kita pakai test pan. Oh, dah nyala dah. Dah on dah. Okay, mula. Okay. Yang ni. Oh, yang ni minyak air ni. Okay, nyala. Ini nyala. Kenapa orang tak ada api? Oh, sebab tak sambung bawah tu. Sambung juga. Ya, akan ada efek juga. Okey, oh ni ada api sini. Okay, kita tukar je ni. Bunyi dah tu. Sekejap sikit lagi. Kita tukar je ni masuk ujung. Sekejap man, sekejap man. Tukar yang ni. Masuk ujung ni. Okey. Okey, alright tuan-tuan. Jadi macam itulah. Nanti tuan-tuan lipat-lipat wire, skru balik macam asal yang full tadi. Senang je macam tu je. Okey, jadi tuan-tuan, saya harap semoga memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menonton. Okey, selamat menonton dan selamat mencuba. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Banyak lagi benda-benda yang kita buat untuk kita sharing. Okey, jika tuan-tuan berminat untuk dapatkan servis kami, Mandi Engineering, servis profesional, tuan-tuan nak kami selesaikan masalah tuan-tuan yang dekat rumah ataupun di mana sahaja, insyaAllah Mandi Engineering boleh bantu tuan-tuan. Okey, tuan-tuan kontak saja kita di talian 010-232-9049 ataupun tuan-tuan nak DIY sendiri, boleh tengok di YouTube channel kita ataupun di Facebook page kita, Mandi Engineering. Okey. Jadi itu saja kuasa saya pada hari ini. Okey, saya Adham Maharani selaku founder Mandi Engineering Professional Electrical and Solar Company. I am Wiring Inspection Specialist Malaysia. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih. Alright, terbaik, alhamdulillah.